kipasnya. Sekarang ni kipas lama. Tak condition dia jangan. Nampak tak condition dia? Teruk. Kita dekat. Okay, nampak tak condition dia? Dah teruk sangat-sangat, penuh dengan abu. Lepas tu memang tak hidup lah kipas ni. So tadi dah try test, try hidupkan, pun tak hidup juga. So sekarang ni nak menggunakan multimeter, saya akan tengok bacaan dia. Okey.
Back at it again with the white.